Bantuan Tunai MySDR Fase 2, Kerajaan Malaysia telah mengumumkan tarikh dan jumlah bayaran yang akan diberikan secara berperingkat pada tahun 2024. Ini merupakan bantuan kewangan terbesar yang ditawarkan pada tahun ini. Bantuan Tunai MySDR Fase 2. Perdana Menteri Malaysia, Dato' Sri Anwar Ibrahim, mengesahkan bahawa kerajaan akan meneruskan pemberian bantuan tunai SDR. Sebanyak 8.2 juta individu yang layak telah mendaftar sebagai penerima sumbangan tunai rahmah untuk tahun 2024. Angka ini dijangka akan meningkat kepada 9 juta dengan pendaftaran baru yang dibuka sepanjang tahun. Bayaran untuk fasa pertama SDR telah disiapkan kepada semua penerima pada 29 Januari yang lalu. Bayaran seterusnya, iaitu fasa 2 SDR akan diberikan bermula April 2024, sebelum Hari Raya Aidilfitri. Tarikh ini dipilih untuk membolehkan penerima bersedia menjelang sambutan awal bulan Syawal. Jadual tarikh bayaran bantuan MYSDR mengikut fasa. Pembayaran fasa kedua sumbangan tunai rahmah akan diberikan secara berperingkat bermula bulan hadapan. Berikut adalah jadual bayaran MYSDR tahun 2024 mengikut fasa. Bayaran SDR fase 1 bermula 29 Januari 2024, selesai. Bayaran SDR fase 2 bermula April 2024, tarikh akan dikemas kini. Bayaran SDR fase 3 bermula Ogos 2024, tarikh akan dikemas kini. Bayaran SDR fase 4 bermula November 2024, tarikh akan dikemas kini. Jumlah bayaran tunai MYSDR fase 2. Kadar bayaran untuk fasa kedua sumbangan tunai rahmah masih belum diumumkan dan dijangka akan diumumkan sebelum bayaran dibuat. Berikut adalah jumlah bayaran keseluruhan SDR 2024 mengikut kategori kelayakan. Kategori isi rumah, pendapatan di bawah, 2,500 RM. Tiada anak, 1,000 RM. 1 hingga 2 anak, 1,500 RM. 3 hingga 4 anak, 2,000 RM. 5 anak ke atas, 2,500 RM. Isi rumah, pendapatan di bawah, 5,000 RM. Tiada anak, 500 RM. 1 hingga 2 anak, 750 RM. 3 hingga 4 anak, 1,000 RM. 5 anak ke atas, 1,250 RM. Kategori belia bujang, 21-59 tahun. 350 RM bagi setiap individu. Warga emas tanpa pasangan, 60 tahun ke atas. 600 RM bagi setiap individu. Semakan status bayaran bantuan MYSDR 2024. Penerima yang telah mendaftar boleh menyemak status bayaran secara atas talian. Panduan semakan boleh didapati di laman portal rasmi bantuan tunai MYSDR 2024. Maklumat terkini dan pendaftaran bagi individu yang belum menerima bantuan masih dibuka. Sila kemaskini maklumat untuk mendapatkan manfaat pada fasa berikutnya.